Hai, assalamualaikum dan selamat datang ke Hal Channel. Pada hari ini kita akan masak tahu sumban. Okay, yang pertama lah toge. Toge ni lah letaklah tak payah banyak sangat lah. Secukup rasa lah. Ikut kita lah nak banyak ke sikit kan. Tak minat tak payah letak. Tengok oh, sedapnya toge. Okay, bahan kedua ialah timun. Timun batang. Timun lah. Timun lagi banyak lagi sedapnya. Bahan kita yang ketiga. Sengkuang. Sengkuang ni yang letak sebiji pula banyak sangat. Letak separuh pun okey je. Secukup rasa. Okey. Okey, let's go. Tunggu apa lagi? Jomlah kita masak. Okey, panaskan api dulu. Jap. Barang paling penting kita boleh terlupa. Tahu yang paling penting ah. Tengok tu tahu. Tahu yang paling bahan utama dia. Okey. Okey, jom kita mulakan projek kita. Macam biasalah, tahu paling penting. Kita bagi dua, bagi dua lah senang. Kita bagi dua, satu tahu tu kita belah dua je. Mudah je sebenarnya. Lepas tu kita korek lah tengah dia untuk letakkan sayur tu nanti. Alah, ikutlah macam mana pun. Belah sikit, dalam sikit. Tapi jangan sampai berlubang pula bawah dia. Nanti nak makan, nak letak kuah tu meleleh kuah dia. Tu tak sedap tu. Tengok tu. Macam gitu je. Ni tahu dia macam dah lembek sikit lah. Dah buruk sikit. Tak apa, tak apa. Kita teruskan. Okay. Kita buat je lah mana mampu. Nak beli tahu kena pilih dia elok sikit. Takut yang ada banyak-banyak pecahan. Yang kecil-kecil tu jangan buang pula, membazir. Alah, membazir kan malah syaitan. Tu boleh goreng sekali nanti. Kita cicah je dengan kuah dia. Pas sedap. Nak potong lah. Tengok lubang dia lah. Sama je semua. Buat lubang. Ikutlah kreativiti masing-masing. Nak buat segitiga ke petak ke. Yang penting boleh sumbat sayur tu. Macam kita orang buat 12 biji. Sebab keluarga kita orang ramai kan. 12 biji tahu. Lagilah 2. Darat kali lah 2. Dapatlah 24, dapatlah sikit seorang. Okey. Okey, sekarang kita goreng. Okey, letak duduk. Yang goreng tangan sudah. Goreng sampai goreng. Yang goreng-goreng sangat, nanti tak sedap. Tak duduk. Tak seseluruh jangan baling tak mengecek kat muka minyak tu. Biar pula sikit lah. Jadi garing di luar, lembut di dalam. Sebenarnya aku tahu diriku tak tahu. Rupanya akulah tahu yang sebenar. Okay, goreng leluk. Kita letak je. Sorry lah minyak kuning sikit lah. Bekal goreng ayam tu. Bekal goreng ayam tadi. Lagi yang membazir lah. Biasalah orang bujang macam inilah dia. Tak pakai ni kita buang lah minyak. Tak boleh pakai minyak sangat. Ketiga kali boleh lah. Okay, kita tunggu sampai garing eh. Okay. A few moments later. Sekarang, okay, sekarang tibanya masa untuk kita terbalikkan dia. Tengok dah garing belum. Okay, belum. Okay, kita balikkan. Atas sebelum. Oh, jatuh pula. Hati-hati. Kamu ngecik kena tangan. Kurang duit antaran tu. Okey, kita tengok yang lain. Dah okey ke belum? Belum lagi. Tahu ni dia tak boleh nak terbalik-terbalikkan sangat. Nanti dia hancur. Kena tunggu dia dah garing sikit lah. Buat terbalikkan, buat terbalikkan. Tak boleh terbalikkan banyak-banyak kali lah. Nanti hancur. Okey, kita boleh tengok dah garing ke belum. Tengok tu dia punya kuning apa. Bunyilah sedap. Jadilah tahu kunyit. Tak apa, yang penting padu. Okey, kita tengok dah okey ke belum.
Okey ke belum? Tahu, tahu. Saya pun tak tahu dia cakap. Okey, jom kita tengok daerah ring ke belum. Kita angkat satu tengok. Sudah garing ke belum? Ambil tengah. Cantik. Dia mas-mas. Dalam dia masih putih gitu. Dia sedap luar garing. Dalam dia masih juicy kena itu. Juicy gitu. Okey, kita tengok macam dah garing. Okey, waktu untuk mengangkat. Okey, kita angkat satu-satu. Yang penting alas tulang atau pinggan kita kita punya pinggan tu dengan tisu, okey. Supaya dia kita punya minyak tu menyerap. Apa dia punya kuning tu apa? Tahu kunyit jadi dia. Berkunyit tahu tu. Tak apalah, yang penting sedap. Angkat dia elok, tak payah nak susun sangat lah. Tak letak supaya minyak dia menyerap ke tisu tu, terbalikkan dia. Tak apa, tak letak elok pun tak apa, nanti kita susun elok. Okey, angkat cepat sebelum hangus. Cepat angkat saya, angkat saya. Angkat saya, okey, sesi pertama dah siap. Okey, inilah rupa tahu kita yang dah siap goreng. Cantik kan, berlubang tengah dia. Tengok tu. Okey, kita susun dia elok. Sekejap lagi kita akan masukkan sayur ke dalam tengah-tengah dia. Susun dia elok dulu, kita masukkan sayur. Okey, sekarang proses untuk kita masukkan sayur. Stay afloat, it's nice, be a person you don't want. Can somebody take me of the thing going to do? Where is the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know. Where is the life? Okey, tahu sumbat kita pun dah siap. Okey, sekarang buat masa untuk kita buat sos special dia lah. Okey, inilah bahan-bahan dia. Gula Melaka, gula pasir, garam sikit, belacan, cili bo sikit. Sikit-sikit dia semua. Itu air asam jawa. Ya, selama hujan main campak je. Tak ada sukatan. Agak-agak je lah. Gula Melaka tu sebiji-sebiji besar tu. Cili bo. Okey, macam biasa sebelum masak kita hidupkan api dulu. Tak hidup macam ni nak masak kan. Okey, kita masukkan dulu garam. Ni kita masukkan, tak payah masuk minyak, air pun belum lagi. Okey, kita masukkan barang dulu, belacan, gula. Gula ni dalam 5 sudu besar lah. Untuk manis-manis, mana-mana pedas sikit. Okey, cili bo ni 2-3 sudu. Okey. Gula Melaka ni 1 ketul besar tu.
Pecah-pecahkan sikit lah. Ha. Letak je sampai dia cair. Sekejap lagi kita tambah air eh. So ni mudah je tapi dia punya padu. Sedap. Okey, kita tunggu dia cair dulu sikit. Okey, betul kita masukkan air asam jawa. Okey, air asam jawa kita kena tapis tau. Nanti biji dia pahit. Nanti kan ada yang tertelan biji pula. Tapis lah. Tapis lebih mudah supaya sos kita suci daripada benda-benda asing ni. Okey, kita masukkan slow. Agak tersumbat sikit lah. Tapis kecil sangat. Okey, tak apalah. Kita tunggu je lah. Bersabar je lah di atas suratan. Tekan-tekan sikit supaya air dia keluar. Sebab dia pekat. Okey, siap. Nanti kita masukkan ni pula. Air. Lepas ni kita masukkan air. Okay? Kita tunggu macam dia dah gelegak-gelegak sikit. Okey, jagi jap. Nanti dah gelegak-gelegak sikit. Okey, kita kacau-kacau sikit lah. Kacau-kacau. Kita guna senduk RM2 je. Tak payah mahal-mahal. Yang mahal-mahal pun kalau masa tak sedap tak guna juga. Kita pakai RM2 punya je. Okey. Agak dah cair. Okey, baru kita masukkan air. Senang je. Simple je. Campak-campak dah siap. Okay. Cuma kena tunggu lama sikit lah. Tunggu dia. Okey, kita letak air dulu. Letak air satu cawan besar. Letak je. Campak je. Sampai dia gelegak. Okey. 20 minutes later. Okey, warna sos kita dah agak menarik. Oh, dia punya merah. Dia kilat-kilat. Okey, kita kacau-kacau dulu. Agak dah pekat. Nanti kita matikan api. Okey, kita matikan api dulu. Yang kecil dah mati pula. Okey, mati pun. Kalau kita matikan, okey, dia akan jadi pekat macam ni eh. Dah jadi pekat apa lagi. Dah siap, masuk ke dalam pinggan. Kita masuk dalam pinggan. Okey, dah masuk. Bukan tak nak tunjuk tapi asyik bahaya tadi. Tu kita terpaksa potong. Okey, inilah kejadian tahu sumbat PKP kita dah siap. Okey. Tinggal tunggu masa untuk makan je ni. Okey, terima kasih kerana menonton. Okey, selamat mencuba. Selamat menjamu selera. Okey, jangan lupa subscribe, like, komen, share dan tekan butang loceng. Okey, semoga kita bertemu lagi. Assalamualaikum. Okey, jangan sebelum terlupa kita subscribe, tekan butang loceng, like, komen dan share. Jangan lupa. Okey, kita ulang lagi sekali. Okey, kita subscribe, tekan butang loceng. Jangan lupa tau tekan butang loceng. Tu dapat resipi yang lebih menarik. Like, komen dan share. Okey, bye. Assalamualaikum.